Okay, sebelum ni saya tak pernah pun datang program Richworks. Skeptikal sebenarnya dengan Dom. Skeptikal sangat memang tak pergi, tak pernah datang pun. Okay, hi semua. Nama saya Nurul Izzati binti Abdul Halim. Saya merupakan stokis Kacang Manis. Okay, so Cik Izzati, saya menarik untuk saya nak tahu bila Cik Izzati boleh mula-mula kenal Richworks. Bila join Business Manis, founder Kacang Manis iaitu Puan Wani, dia yang ajak pergi program Nak Ubah Hidup pada Merdeka 2019. Dan waktu tu memang betul-betul buka minda, oh sebenarnya ramai je orang Melayu kita yang boleh buat sejuta-juta. So daripada situlah buka minda, okeylah jomlah kita join program Richworks lah. Jadi apa cabaran yang Cik Izzati lalui okay, dalam bisnes sebelum join EDX? Maksudnya sebelum you start ada ilmu dan sebagainya, macam apa cabaran? Sebelum ni memang saya bergantung 100% kepada offline. Jadi bila jadi PKP, so kita kena beralih daripada offline kepada online. Jadi kalau kita baru nak start, memang kita macam stuck lah. Kita tak tahu apa benda nak buat, you know, nak start daripada mana. Dalam kepala otak kita ni macam banyak sangat fikir kan. Padahal tak buat apa-apa pun. Banyak sangat fikir sebelum kita nak buat tindakan tu kan. Tapi bila kita join Richworks, especially EliX lah. EliX pun memang banyak. Memang lebih, orang kata dia punya modul tu semua lebih banyak berbanding dengan MMM. Macam tadi Cik ada cakap EDX ni ada membantu. Jadi saya nak tanya, bagaimana EDX ni boleh membantu Cik Izzati sendiri? Pertama sekali dari segi ilmu, sebab kalau kita tak ada ilmu, kita tak ke mana. So macam mula-mula pun saya bila masuk EDX pun macam jam jugalah, macam aku kena buat apa sebenarnya, macam tak tahu nak buat apa. Tapi just follow, so macam saya tengok je. Lepas tu bila saya tengok, okay, so saya dapat aha, saya buat. So daripada situ banyak memberi kesan kepada saya lah sebenarnya, sebab bila kita nak suruh tim buat, kita sendiri kena buat dulu. Kalau kita tak buat, macam mana tim nak buat kan? So macam bila saya buat dulu, lepas tu kita nampak, oh ini kesan dia, ataupun menaikkan confidence level lah. Yang kedua, menaikkan semangat saya lah, menaikkan confidence level saya. Sebab bila kita berilmu, kita akan buat tindakan. Bila kita buat tindakan, kita akan nampak lagi jalan-jalan yang lain. Setelah beberapa lama di dalam EDX, kita nak tahu juga apakah pencapaian Cik Izzati yang terkini? Pencapaian terkini yang saya rasa pencapaian paling besar adalah saya boleh buka kedai pada April 2021 baru ni, waktu bulan puasa kita buka kedai. Sebab waktu tu kita dah rasa macam zaman hari ni kita buat bisnes kat rumah, sampai satu masa kita perlukan kedai sebab kita memerlukan ruang untuk letak stok, lepas tu kita perlukan ruang untuk kita coaching dengan tim. Jadi kita pun mengambil keputusan, okey, memang kena buka kedai lah. Daripada dulu saya adalah orang yang pendiam, saya tak tahu nak bercakap, tak ada confidence langsung. Tapi bila join dengan Richworks, ada ilmu-ilmu, kita masuk kelas kan, dapat ilmu. Lepas tu saya pun start, okey lah, so saya sharing lah. Saya share je apa benda yang saya dapat daripada Richworks, saya share.